Hi guys, welcome back to my channel. So today I would like to share with you tentang cerita hantu Janet yang telah menghantui penduduk Kuching Sarawak pada zaman dahulu kala. Cerita tentang hantu Janet Tok Tek bermula dengan kisah seorang perempuan Cina yang berketurunan Tionghoa yang berasal daripada Kuching yang bernama Janet. Nya adalah seorang jururawat di Hospital Umum Sarawak HUS and nya telah diculik pada satu hari selepasnya habisnya pun shift pada tengah malam. Penculikan Janet Tok Tek nya dipercayai adalah untuk ritual korban sembah untuk masyarakat zaman dulu yang dilakukan oleh sidak zaman-zaman dulu. And sebab apanya dipercayai untuk korban sembah etik? Sebab banyak dah penculikan anak-anak dara berlaku pada zamannya. And semuanya ditemui ataupun dipercayai adalah untuk ritual korban sembah. Korban sembah adalah satu ritual yang dilakukan oleh masyarakat zaman dulu untuk menghalau atau mengelak daripada gangguan makhluk halus. And korban sembah tu selalunya dilakukan pada bangunan yang dalam construction ataupun bangunan yang menghadapi masalah waktunya pun construction, and sidak percaya bahawa makhluk halus yang mengganggu sidak pun pembinaan tek. So sidak melakukan korban sembah, so sidak akan cari anak-anak gadis and sidak akan bunuh and akan potong kepalanya, penggal kepalanya, and kepala tu akan ditanam di dalam struktur binaan untuk mana-mana bangunan yang sidak mau bina. Penculikan Janet Tok Tek nya dipercayai disebabkan oleh korban sembah sebab pada waktu ya Jambatan Satok sedang dalam pembinaan. So pada masa ya Jambatan Satok tu nya tiba-tiba stop pembinaan. So dari sialah orang percaya bahawa Janet Tok Tek dibunuh adalah untuk melancarkan pembinaan Jambatan Satok. Setelah beberapa ketika, satu mayat telah ditemui berhampiran dengan Jambatan Satok Tek tanpa kepala. So mayat yang dipercayai adalah mayat Janet. So family-nya sangat-sangat sedih dengan pembunuhan Janet Tok Tek, and sidak pun telah melakukan pengebumian untuk Janet Tok Tek, and nya telah menyarongkan Janet Tok dengan menggunakan pakaian berwarna merah. Menurut adat atau kepercayaan kaum Cina, mayat yang disarongkan dengan pakaian berwarna merah waktu pengebumiannya, rohnya akan bangkit kembali untuk membalas dendam. Oleh sebab itu, orang mempercayai bahawa parents Janet Tok Tek yang menyarongkan baju berwarna merah terhadap mayat Janet sebab tidak mahu roh Janet Tok Tek bangun balik untuk menuntut bela atas kematian Janet. Jadi, selamat lepas Janet dikebumikan, hantu Janet telah berkeliaran dan telah mengganggu penduduk Kuching Sarawak pada waktu ya. Ada beberapa cerita tentang hantu Janet yang telah diceritakan. Jadi cerita yang pertama adalah tentang orang penduduk-penduduk dekat Kampung Kide dan Kampung Bintango. Sidak selalu nampak seorang perempuan yang berbaju merah, berambut panjang hitam dan berpayung berjalan pada waktu tengah malam di kampungnya. So beberapa orang telah nampak benda yang sama and sidak menganggap bahawa perempuan Tok Tek yang berbaju merah, berambut hitam panjang dan berpayung adalah jelmaan hantu Janet. Kisah yang kedua adalah tentang orang selalu jumpa seorang perempuan yang berbaju merah, berambut panjang dan berpayung di tepi-tepi jalan and yang menahan kereta. Nya tahan-tahan kereta and nya kira macam nya mau pergi ke sesuatu tempat lah. So nya tahan kereta and nya kira badah, bang kami mau pergi situ, boleh tolong hantar kami kah? So orang yang baik hati pun masuklah, boleh. So orang etek pun hantarlah perempuan yang berambut panjang hitam berbaju merah etek pergi ke destinasi yang nya mau. So nya dah sampai ke destinasi etek
tiba-tiba perempuan yang ada dalam kereta itu hilang. Si ada langsung dalam kereta. Tapi sepanjang perjalanan neteknya ada. Tapi tiba-tiba bila dah sampai ke destinasi, nya hilang. Tiba-tiba. And pada waktu yang sama, tiba-tiba ada bau yang sangat-sangat busuk datang daripada dalam kereta ya. And dari sialah Sidak rasa that ia hanyalah jelmaan hantu Janet. Kisah yang ketiga tentang seorang perempuan juga yang ditemui berbaju merah, berambut panjang hitam, berpayung, berjalan di tengah-tengah malam di tepi jalan, and yang menahan kereta juga, nya tahan kereta, tapi kisahnya nya nahan kereta sebab nya mau pergi nangga wayang. So nya tahan kereta itu. Lalu nya pada bang, boleh tumpang kah? Boleh kita mau nangga wayang kah? Boleh sih kami ikut sekali. Lalu orang dalam kereta tu, oh bolehlah, masuklah. Macam ni lah nak. Dan Sidak pun pergilah nangga wayang. Dah habis cerita dekat wayang tu, perempuannya hilang. Hilang macam ni ajak si tahu sini tuju. And Sidak pun menganggap bahawa perempuan itu adalah jelmaan hantu Janet. Sebab apa? Sebab sewaktu hidup Janet Tote, Janet setiap malam bilanya bukan shift malam, nya pergi nangga wayang. So kira macam nangga wayang Tote adalah hobinya sepanjangnya hidup. Kisah yang keempat tentang apa yang berlaku dekat waterfront, ferry dekat waterfrontnya, nya tentang seorang perempuan yang berambut panjang hitam, berbaju warna merah, berpayung juga, berjalan-jalan dekat waterfront, nya naik ferry waterfront yang ferry yang selalu ferry kayak yang kapal lah, nak selalu ngembak pusing-pusing pelancong lah. So nya naik sia, nya pun bayar tambang. So nya pun pusing sekeliling sungai Sarawak. So bila dah sampai ke seberang, perempuan yang berambut panjang berbaju warna merah itu hilang secara tiba-tiba. And duit tambang yang nya beri itu telah bertukar menjadi daun ataupun duit kertas palsu yang digunakan oleh kaum Cina pada waktu pembakaran mayat. Kisah yang kelima kira macam kisah yang normal lah untuk apa-apa hantu pun. Sebab Janet Tote adalah seorang jururawat dekat Hospital Umum Sarawak. So orang selalu nampak Janet Tote berkeliaran dekat Hospital Umum Sarawak. So if kita orang tak pergi ke HUS nak, waktu malam-malam ya, untuk orang nampak ada perempuan rambut panjang pakai baju warna merah ya, jangan ditegur lah, takut aja ni tahu nak tapi insya-Allah sedar. So ialah total 5 kisah tentang hantu Janet yang ditemui berkeliaran di Kuching Sarawak pada zaman dulu. Kisah hantu Janet nya si terkenal dekat Sarawak aja bukan terkenal dekat Sarawak aja, bukan terkenal dalam Malaysia aja, tapi nya terkenal di dunia juga. Sebab apa ambil badah macam ya? Sebab kisah hantu Janet telah diadaptasikan kepada sebuah komik dekat Jepun. Komik ya bernama 3x3 Eyes bab The Red Rain of Malaysia yang ditulis oleh Yozo Takada pada tahun 1987 hingga ke 2002. And pada tahun 1993, cerita tentang hantu Janet yang telah diadaptasikan oleh Sidak orang Jepun telah memenangi anugerah Kodansha Manga. Okay. So nya telah menang anugerah Kodansha Manga. And hantu Janet juga nya telah dijadikan watak dalam permainan video online Ghost Trapper. So kira macam hantu Janet memang well known lah di seantero dunia. Kami je yang si tahu siapa hantu Janet Moga kami si pola research si ada juga kami tahu hal ada wujudnya hantu Janet dekat Sarawak. So ya jak cerita tentang hantu Janet. So that's all for the video today. Don't forget to subscribe, like and comment down below. Bye-bye.